Saya rasa Allah itu menguji kita untuk melihat betapa kita ni boleh tak macam mungkin menyayangi, mencintai seseorang suami tu tapi tidak melebihi dia. Okey. So, uh, hi, Assalamualaikum, saya Emilia Azizan. Uh, saya baru je berumah tangga setahun tiga, setahun empat bulan. Haa. Uh, so, Kehidupan selepas berumah tangga ni uh, definitely uh, sangat berbeza. Seperti mana saya pernah baca orang-orang terdahulu sebelum saya bila saya baca masa saya belum kahwin di cakap lain, memang lain semuanya. Uh, apa yang orang cakap tu semua betul dan uh, banyak tanggungjawab dan banyak juga satu banyak uh, hikmah. Uh, orang kata apa saya rasa selepas saya bernikah tu, saya rasa saya dapat lebih dekat dengan uh, Tuhan dan juga banyak perkara yang saya dapat belajar yang lagi deep yang orang kata pun is another level. Uh, memang memang uh, bila kita berubah status tu, dia bukan setakat berubah status dari segi cik dengan puan je but dia berubah dari segi kita punya rohani, kita punya mental, emosi dan segalanya mencabar, segalanya menduga. Uh, at the same time, uh, orang kata saya rasa Allah itu menguji kita untuk melihat betapa kita ni boleh tak macam mungkin menyayangi, mencintai seseorang suami tu tapi tidak melebihi dia. So for me that is a very tough thing sebab bila kita kahwin mesti lagi sayang orang tu. Gila-gila kan? Uh, tapi throughout the journey tu saya cuba nak faham tanggungjawab saya beratnya macam sebagai seorang anak lagi, sebagai seorang isteri lagi ia adalah sangat difficult, sangat sulit. Jadi saya memang uh, respect lah kepada semua suri rumah, semua isteri yang melalui bertahun-tahun tadi yang dah kahwin 30-40 tahun, saya rasa itu adalah satu yang sebenarnya mustahil. Allah Ta'ala saja yang sebenarnya menggerakkan jiwa kita dan tenaga kita untuk lakukannya. Sebab saya rasa setahun lebih ni pun penat ni. Penat. <laughs> but but ya yeah, Allah menggerakkannya. So insyaAllah ya. Yeah. saya bukan orang pertama pun yang uh, long distance saya pun Suami saya bukanlah jauh sangat, dia, dia seberang tak buat je um, Saya bekerja sangat sibuk dan dia pun memang kerja dia shift dan uh, sibuk juga saya sebenarnya selalu rasa bersalah bila saya tak ada bersama dengan setiap hari tapi bila kita fikirkan dari segi uh, ekonominya, pekerjaannya memang kita ada beberapa benda yang kita kena uh, berkorban uh, mungkin kalau kita duduk bersama pun saya tetap juga buat kerja, dia pun tetap kerja uh, walaupun ada suami isteri yang duduk bersama, dia orang punya pengorbanan lain dugaan dia orang lain, jadi kami dugaan itu begini, tapi se -se semestinya Allah ada bagi kelebihan lebih kat kami lah. So, contohnya macam saya punya kerja, bila-bila masa boleh fleksibel untuk ke sana dan ada rezeki-rezeki yang lebih untuk saya selalu boleh fly ke Singapore, macam tu lah. Saya rasa saya anggap benda tu um, saya punya cabaran. Ha, tak sama dengan orang lain. Kalau kita orang duduk dekat pun mungkin cabaran dia lain. Ha, ini cabaran yang Allah tentukan yang saya boleh lalui. Ha, so, hopefully lah dalam masa beberapa tahun akan datang ni kami dapat in in one ha, in one house house in one country uh, sebab kami pun bukannya dah muda lagi mungkin kita orang pun dah nak start do something else business yang something yang membuatkan kita orang dapat duduk dekat lah uh, so moga yang menonton tu boleh doa-doa kan Um, saya sebenarnya ini nasihat bukan daripada saya Sebenarnya nasihat ni saya dengar daripada orang yang lebih arif Saya daripada podcast, saya daripada ceramah sebagainya Sebab so, saya pun sendiri tengah belajar Sebenarnya benda tu bukan tips saya pada suami isteri tu. Sebenarnya kita sebagai individu sendiri dah kena macam kuatkan diri. Kita tak boleh expect the other person to to do more than what we can give. Uh, jadi macam for me, um, saya rasa untuk ketenangan tu ialah bila kita buat apa-apa dengan ikhlas dan kalau kita mampu buat, kita janganlah expect orang tu pun mampu buat. Some, some people lain tau dia punya pemahaman. Dan um saya rasa saya lebih Fikir pasal kesabaran lah. Uh, maksudnya kalau kita rasa macam memang tak boleh bersabar dengan benda tu, uh, dia lebih sihat kalau tidaklah, janganlah pilih untuk long distance kan. Awal-awal uh, lagi sebelum berkahwin tu dah kena fikir benda tu have to do some imagination, some uh, calculation whether kita boleh ataupun tak. And uh, saya sedih lebih pada sendirilah, kekuatan sendiri je. Saya tak ada tips apa-apa sebenarnya sebab uh, dalam dunia ni kita tak boleh percaya 100% kat manusia we just only can trust ourselves. Itu pun kadang-kadang tak boleh. So, we just lalui je. Kalau okay, okay. Tak okay, okay. Jangan terlampau fikirkan sangat kot. Ah, I think macam tu lah. And I guess always talk to each other. Ah. Dia orang yang sangat banyak banyak berbual. Saya kurang. Tapi saya kena, tak boleh lah macam saya tak berbual juga. Ah, so, uh, give and take I guess. Ah. Saya uh, sebab roster suami belum keluar lagi. So, saya tak tahu dia cuti ke tak. So, kalau dia cuti, uh, mungkin ke KL. Kalau dia tak cuti, saya kat Singapura. Saya okey je. Janji saya akan bawa makanan yang saya nak. Kalau tak ada makanan, saya tak okey. Ah, ha, itu je. Apa makanan favorite Emilia tu? Saya semua makanan uh, saya nak ada ketupat daun palas tu so saya mesti kena ada. So rendang yang saya nak punya. Bukan rendang yang saya tak nak. <laughs> saya susah nak cari makan. Dan saya nak ada laku semprit. Uh, saya nak yang apa lemang ke apa. Tapi mungkin lemang tu kalau tak dia tak apalah. Tapi ketupat tu saya kena buat sendiri lah kalau tak ada. Sebenarnya saya dengan mama memang kita orang masak satu family. So semua mengada-ngada. Mengada. Jadi kita nak tekak sendiri. So I will probably do nasi tomato lah yang masak merah. Seperti mana yang saya nak pagi raya lah.